بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. اياك نعبد واياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امين. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasarahu wa wala Setelah kita mengetahui berkenaan dengan pengelalan atau ta'rif cremation pertubuhan atau menggerakkan buah tanah yang ditaji oleh Zionis untuk menakluk dunia mengembalikan kerajaan impian mereka yang pernah ditegakkan oleh Nabi Sulaiman alaihi salam yang menakluk dunia mereka tidak berhuli bahawa Allah menegaskan kerajaan itu khusus kepada Nabi Sulaiman alaihi salam oleh kerana penatik mereka kepada kaum Yahudi bang Yahudi ni bangsa yang paling mulia. Manusia yang sebenar. Bangsa-bangsa lain itu adalah goyim. Manusia binatang. Padanlah Darwin Yahudi yang menganggap manusia daripada namanya. Tanpa dia sedari kita terpengaruh dengan teori Yahudi yang berendahkan martabat bangsa yang lain daripada Yahudi. Ada Allah mengatakan inna akramakum indallahi atqakum. Manusia paling mulia yang paling bertakwa pada Allah Taala. Bukan mengikut bangsa dan keturunan. Mereka bercanggah dengan dasar dan prinsip yang ditetapkan oleh Allah Ta'ala. Di atas semangat perkauman Yahudi ini, mereka berjuang untuk menegakkan kerajaan dunia melalui pertubuhan Premisen. Kita dah baca minggu lepas dasar-dasar dia. Hari ini kita baca perancangan mereka. Mereka mempunyai perancangan jangka pendek dan jangka panjang yang rapi ke arah menguasai dunia dengan menyebarkan pengaruh dan ajarannya di kalangan pemimpin-pemimpin dan tokoh-tokoh dunia yang dianggap berpengaruh dan boleh menguasai keadaan politik, ekonomi dan masyarakat. Sebagai satu contoh, kerana ada siap jagung masa bersatu mesti disokong oleh permission. Kalau permission tak sokong, tak naik. dari siap jagung masa bersatu. Begitulah pertubuhan antarabangsa yang dianggap paling berpengaruh persidangan masuniah premature yang diadakan di Perancis pada tahun 1923 Masihi mendedahkan bahawa dalam jangka pendek mereka berusaha ke arah mengadakan parti-parti politik yang menganut ajaran mereka untuk mempengaruhi beberapa banyak manusia yang akhirnya boleh dipergunakan untuk melakukan perkara-perkara yang menguntungkan gerakan masyarakat, gerakan permission. Oleh kerana mereka lah yang menaja ideologi-ideologi politik. Sama ada yang paling liberal, kapitalisme dan anak-anak buahnya. Ataupun yang kiri, komunisme, sosialisme dan anak-anak buahnya. Maka mereka menaja parti-parti politik di banyak negara-negara dunia dengan tujuan untuk mengambil alih kuasa pemerintahan. Menurut kenyataan Masonia, Crimean yang dikeluarkan pada tahun 1733 Masihi, bahawa mereka mempunyai jangka panjang menubuhkan negara antarabangsa yang berdasarkan demokrasi sebagai cara mencapai kuasa. Menurut protokol pendeta Yahudi kenyataan rahsia pemimpin-pemimpin mereka apabila tiba waktu kita berkuasa kita perlu menubuhkan rangkaian, rangkaian cawangan masuniah permission di seluruh pelosok dunia dengan menguasai orang-orang yang boleh menguasai dan mempengaruhi orang ramai sekurang-kurangnya untuk mendapat maklumat yang baik untuk kita bagi keperluan menyebarkan da'ayah-da'ayah da untuk propaganda menguasai pemikiran mempengaruhi orang ramai masyarakat umum mempengaruhi negara menguasai pemerintahan negara menguasai dunia di antara perancangan yang licin ialah menguasai pemimpin-pemimpin negara raja-raja, menteri-menteri dan ketua-ketua jabatan biasanya mereka tumbuh pada orang-orang ini dan sangat penting untuk perlindungan kita, kata mereka. Dan untuk mendapat maklumat-maklumat yang penting, menguasai atau mempengaruhi polis, di samping melaluinya, kita juga dapat melakukan tekanan kepada penentang-penentang kita. Dan melindungi kegiatan yang kita lakukan bagi menimbulkan masalah permasyarakat. Mereka ini bukan sahaja menindas, menekan penentang-penentang, Bukan sanggup membunuh. Sanggup menghapuskan. Bagaimana kita tahu peranan agensi CIA dan lain-lain lagi. Bagaimana ha, bagi menghapuskan mana-mana pemimpin yang dianggap mengancam kedudukan mereka. Keahlian ada martabat keahlian dia. Martabat ahli. Pertubuhan ini membahagikan ahlinya menurut taraf, Rekat dan rejat masing-masing yang tidak boleh disamakan dari segi kedudukan dan peranan. Menurut kajian dan penyiasatan dilakukan ke atas beberapa orang ahli mereka yang terbongkar menunjukkan mereka meletakkan derajat ahli pada tiga. Pembangkang ini dilakukan oleh Jeneral Atal Khan iaitulah Jeneral Tentera Turki di zaman Kerajaan Uthmaniyah yang telah berjaya menangkap ejen-ejen Yahudi dan Muslim dalam Perang Dunia Pertama dan sebelumnya. Jurnal Atakhan menulis buku dalam bahasa Turki. Rahsia-rahsia di Semalik Premisen. Buku ini terjemah dalam bahasa Arab, mungkin dalam bahasa lain, ada juga. Jurnal Atakhan. Ada buku yang mendedahkan peranan Premisen. Di antaranya keahlian. Dia bagi tiga rejak peringkat ahli dia. Yang pertama ahli-ahli di peringkat permulaan ialah martabak pelatih yang perlu diajar dan diuji kepahaman dan kepatuhannya kepada masuniah pada permission. Ini peringkat ahli baru. Yang kedua ahli-ahli di peringkat kedua terdiri dari kalangan orang-orang yang telah bersedia mengengkari ajaran agamanya. Ha? Yang kedua ni naik pangkat orang yang sanggup lawan agama dia sendiri negaranya sanggup lawan negara umatnya, bangsanya khianat kepada bangsa dia sehingga bersedia untuk berkhidmat bagi kepentingan perjuangan Yahudi itu sanggup berjuang kepentingan Yahudi hari ini kita melihat ha, bagaimana agenda normalisasi mengiktirah Israel ada pemimpin negara yang sanggup mengiktirah Israel ini tanpa peduli kepentingan negara dan rakyat agama dia sendiri ini dah kita lihat. Di antara orang-orang yang berada di peringkat ini ialah Churchill. Churchill yang pernah memegang jawatan Perdana Menteri Inggeris. Perdana Menteri Britain. Ini antara ahli dia. Ha? Winston Churchill. Perdana Menteri Inggeris dalam masa perang dunia yang kedua. Dan Balfour. Menteri luar, British. Yang pernah memegang jawatan Menteri luar Inggeris. Yang bertanggungjawab memeteraikan perjanjian dengan orang-orang Yahudi untuk menyerahkan Palestin kepada mereka. Dan beberapa orang pemimpin-pemimpin dan raja-raja di dunia menjadi ahli di peringkat ini. <coughs> Antaranya pemimpin negara besar lah. Seperti Amerika, Britain, Perancis, Jerman, negara besar barat khususnya. Dan mungkin ada kalangan negara Islam, Allah Yang terpengaruh dengan pertubuhan ini. Yang ketiga masuniah sejagat iaitu peringkat yang tertinggi. Di mana keseluruhan ahlinya dari kalangan orang-orang Yahudi. Mereka boleh mempengaruhi pemimpin-pemimpin dunia. Dan beberapa orang raja bagi menjayakan tujuan perjuangan Masonia Freemason. Antuk berkeni paling puncak orang, orang Yahudi Zionis. Bahkan dikatakan siapa nak menang pilihan raya presiden di Amerika mesti menyokong Zionis, menyokong Yahudi. yang paling berjasa pada Yahudi itu paling menang pilihan raya di Amerika. Termasuk pilihan raya di Perancis, pilihan raya di Britain. Ah ha, negara-negara besar, dia tuju negara-negara ini. Ah ha, ini peranan yang sangat licik yang kita kena tahu. Ah ha, seterusnya penglibatan kerajaan dunia, wallahu a'lam.